Welcome back. So makbangan ni so along jalan ni jadi lagi banyak makar tu. Kuih tiu pun lah. Kuih tiu ku, kuih tiu atau juga kuih tiu si mentau cina ni tu ni. Tahu yang kuih tiu mata bay. Si ni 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 terai ni. Tahu. So, di mana tu makar? Kita cerita tu. Tapi apa lagi lupa dah. Di hadapan aku, di mana jadi kejauh, dah iman jauh, biar dah tak kuat di tahu, no, tak kuat di cium tahu dia. Sama. จะได้ตามมา อาปยาลีลงทา清清色色的哦，这个啥玩意？哦，清清色色的。 到底在干嘛？都搞错呗！啊，我的，这要钱啥也不干嘛。
ထိုးတော့ပါတော့ကျွန်တော်နည်းနည်းလေးအီးရပါတော့အီးရခဏဒီကောင်းတယ်ဟောက်ပါမယ吃肉干受够，啥都不多，啥都不多，再拍点肉电话来吧，喏，都不会，都不会，都吃一点为什么？继续拍照了，接着就买阿龙来吃吧。那条 video 嘛，就变对吧？买苦肉，这条 video 里我是就买白叶青嘛，在家里买多嘞，那买给阿孙，就买白那什么呢？阿龙买，哒哒，嗯。